sipping it, praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Salam sejahtera Malaysia, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Satu lagi isu menarik dan isu yang pasti hangat. Satu artikel daripada Malaysia Kini. Kes Jana Wibawa Adam Radlan. Pendakwaan kemuka 47 saksi. Berita sepenuhnya. Seramai 47 saksi pendakwaan akan dipanggil memberi keterangan pada perbicaraan kes rasuah dan pengubahan wang haram dihadapi Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Segambut Adam Radlan Adam Muhammad berhubung projek Jana Wibawa yang dijadualkan bermula 27 Mei di Mahkamah Session di Kuala Lumpur. Timbalan Pendakwa Raya Farah Yasmin Saleh memberitahu mahkamah kesemua saksi berkenaan akan memberi keterangan menerusi pernyataan saksi. Saya ada bertanya kepada pihak pembelaan sama ada pernyataan saksi itu boleh diserahkan 14 hari sebelum saksi dipanggil memberi keterangan. Katanya semasa sebutan kes di hadapan Hakim Suzana Husin hari ini. Peguam Alistair Brandah Norman yang mewakili Adam Radlan berkata, beliau akan mendapatkan arahan daripada peguam utama kes itu berhubung penyerahan pernyataan saksi tersebut. Terdahulu, Farah Yasmin memohon supaya 5 pertuduhan rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram dihadapi Adam Radlan dibicarakan bersama kerana ia melibatkan transaksi sama dan tiada bantahan daripada pihak pembelaan. Mahkamah yang membenarkan permohonan itu kemudiannya menetapkan sebutan kes pada 27 Mac ini untuk pihak-pihak terlibat memaklumkan status dokumen berkaitan perbicaraan dan penyerahan pernyataan saksi. Pada 21 Februari tahun lepas, Adam Radlan didakwa dengan satu pertuduhan meminta suapan wang tunai sejumlah 3.5 hingga 7% nilai projek yang akan diperoleh daripada Mat Yusof Mahmat yang merupakan pengarah urusan syarikat MIE Infrastructure and Energy Sdn Bhd. Dia turut didakwa satu lagi pertuduhan menerima suapan RM500,000 Malaysia daripada individu sama sebagai upah kerana membantu syarikat itu mendapatkan surat sama bagi projek membina jalan Sungai Adam ke Kampung Banat Perlis daripada kerajaan secara rundingan terus yang jumlah keseluruhannya RM47.8 juta. Pada 22 Februari 2023, Adam Radlan didakwa atas dua pertuduhan menerima suapan berjumlah RM4.1 juta Malaysia daripada Lian Tian Chuan dan Mat Juso. Pada 28 Februari tahun lepas, dia sekali lagi didakwa, iaitu secara rasuah meminta wang berjumlah RM2 juta daripada Lian sebagai upah untuknya kerana membantu syarikat Nepturis mendapatkan projek berkaitan Jana Wibawa. Kesemua pertuduhan mengikut Seksyen 16 dalam kurungan E Akta SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 dalam kurungan 1 Akta Sama yang membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun, denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 atau mana-mana lebih tinggi jika sabit kesalahan. Adam Radlan turut berdepan 7 pertuduhan pengubahan wang haram berjumlah lebih RM3 juta mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 dalam kurungan B Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. SPRM dengan satu lagi kejutan besar kali ini pula berkaitan dengan satu lagi nama ataupun satu lagi pihak yang melibatkan nama Spengko. SPRM akan siasat bekas Perdana Menteri, Menteri Keuangan terbabit kes Spengko. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, yang dinyatakan di sini adalah
SPRM akan menyiasat semua yang terbabit dalam membuat keputusan penganugerahan kontrak perolehan syarikat membekal dan menguruskan kenderaan kerajaan Spanko Sdn Bhd pada 1990-an. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki berkata, mereka termasuk Perdana Menteri dan Menteri Kewangan ketika itu. Dia dipetik oleh Berita Harian semasa program Cakna Rasuah bersama pengamal media Sarawak di Kuching. Hari ini sebagai berkata, keterangan daripada semua yang terbabit itu perlu bagi melengkapkan siasatan kes berkenaan. Nah, berkaitan dengan kes Spanko ini, saudara-saudara yang amat dihormati, ada satu dapatan saya daripada Facebook page Prajurit Bangsa yang menyatakan monopoli Spanko satu pembaziran negara. Ketegasan SPRM membongkar skandal Spanko merupakan satu tindakan yang tepat. Bayangkan berpuluh tender kerajaan telah dimonopoli oleh Spanko ataupun Spanko Sdn Bhd. Monopoli ini akhirnya membawa kepada kerugian. Peliknya, monopoli ini tetap diteruskan oleh Muhyiddin di zamannya. Padahal telah tamat kontrak pada Disember 2018. Nah, persoalan yang pertama, selepas SPRM menyatakan di dalam artikel Malaysia Kini sebentar tadi, SPRM akan siasat bekas PM, Menteri Kewangan, terbabit kes Spanko ini. Adakah bekas PM itu sekali lagi nama Muhyiddin Yassin? Namun di dalam Facebook page Prajurit Bangsa juga menyatakan, pada tahun 1998 sehingga 1999, Perdana Menteri dan Menteri Kewangan adalah Tun Mahathir. Dan separuh penggal 1999, Menteri Kewangan diserahkan semula kepada Tun Daim Zainuddin. Adakah sekali lagi SPRM yang menyatakan akan siasat bekas PM dan bekas Menteri Kewangan itu adalah Daim Zainuddin dan Mahathir sekali lagi nama mereka? Belum selesai isu pengisytiharan harta, baru saja Daim Zainuddin dan isteri didakwa, bahkan Tun Dr. Mahathir, anak kepada bekas Perdana Menteri tersebut, juga boleh didakwa sekiranya gagal mengisytihar harta. Tiba-tibalah pula muncul satu lagi kes baru ini, yaitu Spanko. Nah, di dalam artikel Malaysia Kini menyatakan, kita akan panggil sesiapa saja yang membuat keputusan pada masa itu yang memutuskan untuk memberi projek kepada Spanko. Kita lihat sejarah penubuhan syarikat itu pada 1998 atau 1999. Jadi, sesiapa saja yang terbabit. Ketika itu, termasuk Perdana Menteri dan Menteri Keuangan akan dipanggil untuk rekod kenyataan dan mengetahui apa yang mereka tahu berkenaan kes, katanya. Spanko menjadi syarikat tunggal yang memegang konsesi untuk membekal dan menyelenggara kenderaan kerajaan sejak 1993. Perdana Menteri Anwar Ibrahim menyifatkan kontrak perolehan Spanko sebagai hanya merugikan negara dan berjanji tindakan penguatkuasaan tegas termasuk SPRM dan LHDN dalam memerangi rasuah dan penyelewengan. Dia memetik kes Spanko sebagai contoh antara usaha kerajaan membasmi rasuah. SPRM menyerbu rumah seorang taikun serta pejabat dan syarikat yang berkaitan dengan ahli perniagaan itu sebagai sebahagian daripada siasatan ke atas Spanko. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati semua, adakah kes Spanko ini melibatkan Muhyiddin Yassin ataupun melibatkan Tun Dr. Mahathir dan Daim Zainuddin? Adakah sekali lagi ketiga-tiga mereka ini akan terlibat dengan satu lagi pertuduhan? Nah, ini menjadi persoalannya, saudara-saudara. Adakah kes Spanko ini akan membawa kepada ditangkapnya bekas Perdana Menteri dan Menteri Keuangan itu? Ini menjadi persoalannya. Saudara-saudara, sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.